Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Projek matematik tahun 6 membina bentuk 3D silinder, kubus, kuboid, piramid, kubus dan sfera. Kawan-kawan dikehendaki membina kubus ini dan menyatakan ciri-ciri kubus ini. Kubus. Mula saya melukis dan menggunting. Kemudian okay, stop. Awak bina berapa sentimeter segi empat sama itu? Yang mempunyai 5 sentimeter. Okey, bila awak dah lukis 5 sentimeter segi empat? Segi empat? Sama. Okey. Lepas tu, awak lepas gunting buat apa? Lepas saya gunting, saya gam. Okey, lepas tu nyatakan ciri-ciri kubus. Kubus mempunyai 12 sisi. Ha, tunjuk sisi. Mana sisi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11, 12. Okey, apa lagi ciri-ciri dia? Bucu. Tengok ada berapa bucu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey. Membina piramid. Piramid ini mempunyai segi tiga dan segi empat. Sama. Segi tiga yang sisi segi tiga ni berukuran 8 cm. Manakala segi empat ni berukuran 5 cm. Setelah melukis kita gunting. Setelah gunting, kita perlu lipat dan gamkan bentuk piramid. Piramid mempunyai 5 permukaan yang lurus. 5 bucu. 5 bucu. Okey, tunjuk bucu mana? 1, 2, 3, 4 dan 5. Okey, ada berapa segi tiga? Dan 4. 4 segi tiga. Dan satu segi empat sama. Dia juga mempunyai 8 sisi. Okey, tunjuk sisi. 2, 3, 4, 5, 6, 7 dan 8. Tak yalah. Membina bentuk 3D. Membina bentuk sfera. Setelah siap, kawan-kawan perlu tulis nama, kelas dan ciri-ciri tersebut. Okey, apa ciri-ciri permukaan? Ciri-ciri sfera adalah satu permukaan melengkung.